Pendang Kedah, mendapat pendidikan Maktab Mahmud Al-Usta. Seterusnya menyambung pelajaran ke Nadwaul Ulama UP Lucknow, India, dan melanjutkan lagi pelajaran ke Al-Azhar University Usuluddin Pengajian Tafsir. Sekarang ni tak silap saya beliau merupakan guru bahasa Arab Sekolah Tahfiz Al-Quran wal Hadis. Kalau saya silap, Ustaz perbetulkan nanti ya Ustaz. Iaitu di Ulu Klang, dan juga masih mengajar di Masjid dan Surau Negeri Kedah yang merupakan mengajar secara bertauliah. Jadi untuk tidak melengahkan masa untuk malam ini, saya seterusnya menjemput Ustaz meneruskan ceramah beliau yang bertajuk Tadabbur Online Surah Kahfi 10 ayat pertama. Dipersilakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi yang berusaha moderator kita pada malam ni Jus Jalil kemudian pada Hajah Azizah yang menjemput saya, perempuan semua yang dihormati. Pertama-tama sekali saya ucap terima kasih lah kerana menjemput saya untuk bersama-sama dalam program pada malam ni. Dan sama-samalah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan ketentuan, keizinan, taufik dan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala, kita dapat bersama-sama kan pada malam ni, yang saya rasa tak ada dalam kepala saya kan, ada dalam perancangan saya lah untuk sama-sama dengan perempuan pada malam ini. Memang jelas kan itu adalah penentuan daripada Allah. Allah nak, itulah yang berlaku kan. Dan saya rasa perempuan pun tidak ada lintasan untuk bersama-sama dengan saya pada malam ini kan. Jadi moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala yang mengizinkan kita untuk memulakan dan bertemu pada malam ini kan, dalam maya ni kan. Allah Subhanahu Wa Taala memberkati usaha kita ini dan mengampunkan segala dosa dan salah kita, permudahkan segala urusan kita, tingkatkan keimanan dan ketakwaan pada kita, sihatkan tubuh badan kita, dan sembuhkan kita kan daripada semua penyakit. Dan seterusnya kita juga sentiasa mengharapkan kepada Allah, moga-moga Allah SWT mengangkat dan menghilangkan kan wabak ini daripada kita semua kan, dan daripada masyarakat kita insya-Allah. Jadi sikit kan tentang pengenalan diri saya tadi kan. Yang pertama, saya mengajar di Sekolah Tahfiz Darul Quran wal Hadis itu pada tahun 1994 sampai 1998 ya. Bukan sampai sekarang kan. Jadi daripada 1994 sampai bulan 6 1998. Kemudian saya berpindah balik ke Kedah lah. Duduk di Al-Usta. Dan di Al-Usta saya banyak mengajar di masjid dan surau lah. Dan saya ambil tauliah daripada Majlis Agama Islam Kedah kan. Saya guru yang bertauliah lah, mengajar di masjid-masjid. Jadi kemudian saya sekarang ni saya ada tempat pengajian saya sendiri.
walaupun maknanya depa apa kawan-kawan letak nama pondok kan, pondok USF kan, Jalan Langgar. Tapi pondok saya ni dia lain daripada yang lain lah. Dia bukan ada orang duduk kat situ. Itu tempat mengaji saja. Sebab sebelum ni saya buat kat rumah saya, dia tak di sini juga kan. Saya buat pengajian kat rumah saya. Kemudian ada hamba Allah yang mewakafkan. Bukan mewakaf, dia mak dia meninggal, jadi dia nak buat kebajikan untuk mak dia. Jadi dia bagi saya guna rumah dia tu, dia kata segunalah sampai bila-bila. Cuma terhad juga lah sebab saya memang duk cari tanah wakaf kan untuk bangunkan tempat pengajian saya sendiri. Tapi dekat sekarang ni itulah yang saya dapat buat kan, sebab saya nak dalam kawasan Alostar. Jadi pondok dalam bandar Alostar kan, dia saya tak nak buat di jauh-jauh kan, sebab saya ada banyak mengajar kat sini dan ramai pelajar-pelajar saya ni daripada orang kawasan Alostar kan. Saya takut kalau saya pindah ke jauh, ni nak kena mula daripada kosong balik kan. Jadi depan ni saya mengajar Ma'at Tahfiz itu bahasa Arab daripada sampai 1998 saja. Kemudian sampai sekarang ni, mana saya dengan tempat pengajian saya lah yang kita namakan pondok USF kan. Kemudian saya ada pengajian saya di masjid dan surau lah yang menjemput saya kan di sekitar sini. Itu saja sikit sebanyak pengenalan diri saya kan. Jadi moga-moga dengan pengenalan sekiranya boleh tambahkan ta'aruf sesama kita kan, mana dan meningkatkan rasa ada hubungan untuk kita share kan ilmu kan. Sebab bukan saya tahu semua kan, saya tahu saya boleh share dengan perempuan sekalian, dan saya rasa perempuan mempunyai ilmu mungkin yang bidang-bidang yang lain kan lebih luas daripada saya kan. Saya hanya menyampaikan bidang-bidang saya saja kan. Memang saya mengaji di Azhar University, itu adalah bidang saya mengaji usuluddin, dan pengajiannya adalah bidang pengajian adalah tafsir kan. Semasa di India memang saya banyak mengaji hadis kan. Itu yang tak boleh nama universiti di India itu adalah Nadwatul Ulama. Nadwatul Ulama, Darul Ulum Nadwatul Ulama. Darul Ulum Nadwatul Ulama. UP itu Uttar Pradesh kan, Uttar Pradesh, India lah, dia bahagian utara. Kalau perempuan biasa dengar kan tempat Abu Hasan Ali Adadwi. Dan saya berjumpa dengan Ustaz Fahmi Zamzam yang baru meninggal kan. Semoga Allah rahmati dia kan. Jadi saya jumpa dengan Ustaz Fahmi pun di Lucknow. Di Lucknow tempat saya kerja. Dan Datuk Badaruddin Mufti Kedah pun memang pernah belajar di sana. Walaupun dia masuk pangkat tinggi kan. Tapi saya masuk pangkat rendah saja kan. Sebab saya lepas daripada Mata Mamuk, saya pun ke sana. Kemudian saya sambung lagi pengajian saya di Mesir kan. Di Universiti Al-Azhar. Itulah sedikit pengenalan tentang diri kita, tambahan daripada apa yang moderator bagi tadi kan. Jadi insyaAllah pada malam ni, dalam masa sejam ni kan, kita cuba untuk tadabbur kan. Saya tak namakan tafsir lah kan. Kita namakan tadabbur kan. Maknanya kita cuba untuk memahami kan, kita tak tengok pada kita tak baca buku tafsir kan. Baca buku tafsir dia jadi panjang. Jadi cuma maknanya dalam masa ringkas ni, maknanya kita cuba untuk memahami dan merenung ayat pengajaran kan yang kita boleh ambil kan daripada ayat-ayat yang kita selalu baca ni. Sebab saya rasa suratul Kahfi ni adalah menjadi amalan lah pada masyarakat kita kan, lelaki dan perempuan kan. Jadi pada hari Jumaat kan, sama ada malam atau siang kan, kita baca baca surah Kahfi lah. Jadi saya terus masuk kan. Saya tak cerita, biasanya kalau saya nak mengajar ni awal surah ni saya akan cerita dulu tentang Makkiyah, Madaniyahnya kan. Bagaimana berkaitan dengan Makkiyah, apa yang kita perlu faham kan, dan berkaitan dengan masalah Madaniyah kan, apa yang ditekankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan di peringkat Madaniyah kan. Apa itu saya tinggalkan dulu sebab saya takut tak habis kan, sebab 10 ayat ni dia banyak juga. Dia dekat satu muka juga kan. Orang 4 baris kan. Dekat satu muka juga. Jadi yang pertama sekali perempuan, kita tengok kepada kelebihan surah Kahfi ni.
kelebihan surah Kahfi. Walaupun maknanya saya rasa tujuan kita tahu kelebihan itu nak merangsang kita kan. Tujuan kita tahu kelebihan surah ni, tujuan adalah untuk memberi semangat, bagi rangsang kepada kita untuk kita beramal. Itu tujuan dia kan. Bukan semata-mata kita baca untuk kita tambahkan ilmu kan. Bukan semata-mata untuk tambahkan ilmu. Tapi untuk merangsang kita. Tapi saya rasa nak rangsang pun tuan-tuan perempuan semua dah beramal lah dengan surah ni kan. Tapi tak apalah kita sebut kan sebagai permulaan kita untuk kita bincang surah ini berkaitan dengan kelebihan suratul Kahfi ni kan. Jadi surah Kahfi ni memang orang selalu kata maknanya baca surah Kahfi ni boleh selamat daripada fitnah Dajjal kan. Fitnah Dajjal. Kita pun tidak tahu apakah kita sempat zaman Dajjal kan, zaman Dajjal. Tapi kita tengok Rasulullah SAW memberi penekanan kan tentang Dajjal ni sejak daripada zaman Nabi lagi. Zaman Nabi pun tak tahu kan bila akan berlakunya kiamat. Dan Nabi pun tidak tahu kan Dajjal ni akan datang bila. Cuma Nabi berkata Dajjal ni akan datang itu antara tanda besar kiamat kan. Dan bila kalau Dajjal datang maknanya memang mengancam kan kehidupan manusia. Mengancam kehidupan orang-orang yang beriman. Jadi bila cerita tentang Dajjal ni perempuan yang kita nak kena ingat sekali bercerita tentang Dajjal ni dia bukan masalah merosakkan kehidupan kebenaran kita. Bukan masalah kekayaan kita kan. Tapi Dajjal ni adalah cerita Dajjal ni cerita mengganggu iman kita. Mengganggu agama kita. Akan merosakkan agama kita. Jadi kalau orang yang iman lemah kan, orang yang iman lemah pasti akan terpengaruh. Akan terpengaruh dengan dakwaan yang dibawa oleh Dajjal kan. Akan merosakkan iman seseorang. Bahkan akan menyebabkan seorang itu mati di dalam keadaan kekafiran kan. Jadi Rasulullah SAW mengingatkan kita kan bahawa surah Kahfi ni kan. Surah Kahfi ni kalau dibaca dan diamal kan, kalau difahami kan akan menambahkan kefahaman kita, akan menambahkan keyakinan kita, akan meningkatkan keimanan kita kan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan itulah yang akan menjaga kita kan daripada tipu daya syaitan, tipu daya Dajjal. Kalau orang yang faham surah Kahfi, orang yang beramal dengan surah Kahfi kan, orang yang beramal dengan surah Kahfi, bukan tipu daya yang biasa. Kalau Dajjal nak tipu dia pun tak boleh. Nak kata macam tu kan, maknanya kalau Dajjal nak tipu dia pun tak akan mampu. Kalau yang lain pada Dajjal tu memang mudah kan untuk dia tepis kan, untuk dia menghadapi tipu daya yang lain. Tapi kita tengok pada hari ini kan, Dajjal belum lagi datang. Tapi penipu-penipu yang disebut sebagai anak cucu Dajjal kan, yang datang dulu ni kan. Anak cucu Dajjal kan, Rasulullah sebut 30 orang kan, 30 anak cucu Dajjal ni, maknanya itu pun maknanya manusia ramai yang tertipu kan. Yang tertipu dengan godaan anak cucu Dajjal ni. Belum lagi datang Dajjal. Kalau datang Dajjal kita tak tahu macam mana kan. Jadi sebab itu daripada dulu, daripada zaman Nabi sampailah sekarang kan, orang Islam, orang soleh maknanya mereka membenting diri mereka dengan suratul Kahfi ni kan, maknanya membaca dan mempelajari. Bukan baca tanpa kita mengetahui apa-apa makna kan, apa-apa ni tanpa kita memahami maksud dia kan. Tapi baca, kita mempelajari isi kandungan dia, kita mendapat bimbingan dan didikan daripada dia kan, untuk kita membina keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau Rasulullah SAW sebut kan berkaitan dengan surah Kahfi ni kan, yang pertama sekali saya baca hadis saja kan, saya tak baca apa ni sanad dia ataupun periwayat dia, tu ringkaskan kan. Kalau nak tengok nanti kita tengok dalam kitab nanti. Jadi yang pertama sekali Rasulullah SAW sebut man hafiza 10 ayatin min awali suratil Kahfi kan asama minad Dajjal. Itu yang pertama. Kan siapa yang menghafal lah orang Melayu kata kan, menghafaz kan 10 ayat awal. Yang kita nak bincang pada malam ni kan. Siapa yang menghafal 10 ayat awal, maknanya bukan hafal lupa. Bila dah hafal dia akan selalu baca sampai mati, dia tak lupa dah. Dia akan ulang. Ada orang hafal tapi lupa kan. Tapi bila dia hafal, yang pertama bila nak hafal tu kita baca banyak kali. Kemudian bila kita hafal, kita nak jaga, maknanya kita kena selalu baca. Jadi kita belajar dulu kan, macam mana alhamdulillah kita belajar, kemudian kita baca bagi betul, kemudian kita hafal, kemudian kita nak jaga supaya kita tak lupa, kita selalu baca,
sudah pastilah maknanya makna-makna yang terdapat di dalam ayat-ayat ini akan terpaku kan, kukuh di dalam ingatan kita kan, di dalam hati kita. Dia akan memberi bimbingan dan didikan kepada kita kan. Jadi siapa yang menghafaz 10 ayat awal daripada surah Kahfi, asama minad dajjal. Rasulullah sebut macam tu saja. Dia akan terselamat daripada tipu daya dajjal. Mana kalau takdir zaman dia tu dajjal datang, dia tak akan tertipu. Seperti mana yang dalam hadis kan, Rasulullah SAW sebut dalam hadis ni, apabila dajjal ni dia dah rosak habis dah. Kan dia rosak habis dah. Tak tahu dia punya bergerak macam mana kan. Seluruh dunia dia rosak. Akhirnya maknanya dia menuju kepada Mekah Madinah kan. Yang terakhir adalah Mekah Madinah. Jadi di Madinah kan, dia nak masuk tak boleh. Kan dia nak masuk kota Madinah tak boleh. Kan sebab Madinah dipagari oleh para malaikat kan, dia tak boleh masuk. Akhirnya keluar daripada Madinah seorang wanita, seorang pemuda kan, seorang pemuda keluar daripada kota Madinah. Itu dicatat dalam Rasulullah sebut dalam hadis. Pemuda ni mana keluar dan dia bertemu dengan Dajjal ni. Yang duk usaha nak masuk tak boleh masuk dengan. Jadi pemuda ni datang kepada Dajjal. Dajjal kata kepada dia, kamu percaya tak aku ni, maknanya aku ni Tuhan. Aku dah pusing semua dunia dah. Semua orang ikut aku kan, semua orang mengaku pada aku kan. Aku ni adalah Tuhan kan. Jadi kata pemuda tak, kamu adalah Dajjal, kamu adalah pembohong kan, kamu adalah Dajjal. Jadi kata Dajjal, kalau aku matikan kamu dan aku hidupkan kamu percaya tak kata aku ni Tuhan? Kata pemuda ni, kalau kamu matikan aku, kalau kamu mati dan hidupkan aku balik, aku takkan percaya kata kamu Tuhan kan. Aku yakin kan. Aku yakin bahawa kamu adalah Dajjal. Dan pada ketika itu Dajjal bunuh dia kan. Dajjal bunuh dia, kemudian Dajjal hidupkan balik. Ini catat dalam hadis kan. Dajjal bunuh dia, Dajjal hidup dia balik. Bila Dajjal bunuh dia, Dajjal hidup dia balik, kata pemuda ni, sekarang aku lagi yakin. Kan? Sebab dia baca hadis tu. Macam kita sekarang kita baca hadis tu kan. Kalau berlaku pada kita, mana kita lagi yakin. Jadi pemuda ni kata pada Dajjal, sekarang ni aku lagi yakin. Memang kamu betul-betul Dajjal. Sebab aku baca kan, daripada hadis-hadis Nabi kami kan, Muhammad SAW kan. Jadi maknanya dia akan terjaga kan. Dia akan terpelihara daripada tipu daya syaitan, tipu daya Dajjal kan. Sebab Dajjal ni dia kata hujan turun kan. Dia tak angin bertiup ke utara selatan, angin akan bertiup utara selatan. Maknanya semua bergerak mengikut Dajjal. Ini macam mana kita tak percaya dengan dia? Semua yang dia sedenak Allah bagi kat dia. Dia fitnah kepada kita kan, kepada kita orang yang beriman kan. Jadi maknanya sebab kita ni senang terpengaruh dengan apa yang kita nampak. Kan Tuhan kita tak nampak. Kita yakin semua ni Allah buat kan, kita yakin kan, tapi kita bukan nampak. Kan. Jadi maknanya kalau hak nampak ni dia lebih mudah kan untuk mempersonalkan kita, untuk tipukan kita kan. Oleh sebab tu maknanya kita dengan Al-Quran kan, kita dengan hadis-hadis Rasulullah SAW mampu untuk menjaga dan mengawal kita kan daripada apa juga tipu daya. Itu yang pertama. Maknanya menghafal 10 ayat. Moga-moga kita boleh hafal kan. 10 ayat awal surah Al-Kahfi. Itu sampai kepada ayat iz awal fityatu ilal kahfi faqalu Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Kan itu ayat yang 10. Kemudian hadis yang kedua, man qara'a ashral awakhir min suratil kahfi asama min fitnatid dajjal. Ini lain pula. Siapa yang membaca 10 ayat dan 10 akhir ayat surah Kahfi. Siapa yang membaca 10 ayat akhir surah Kahfi. Asama min fitnatid dajjal. Dia akan terpelihara daripada gangguan Dajjal. Tipu daya. Fitnah ni mana tipu daya Dajjal. Ini nampak macam ringan sikit kan. Sebab ayat hadis pertama tadi, siapa yang hafal? Berat sikit kan. Siapa yang menghafal 10 ayat awal. Hadis yang kedua, siapa yang membaca? Maknanya siapa yang selalu membaca 10 ayat yang akhir. Maknanya kalau selalu baca akhirnya hafal juga kan. Tapi kalau tak hafal pun tak apa kan. Sebab tidak disebut kan. Cuma disebut siapa yang membaca 10 akhir ayat surah Kahfi. Surah Kahfi dia akan terpelihara daripada tipu muslihat Dajjal. Itu yang kedua. Hadis yang ketiga lebih ringan lagi. Hadis yang ketiga adalah lebih ringan lagi. Man qara'a 10 ayati minal kahfi. Siapa yang membaca 10 ayat surah Kahfi.
Tak kira awal ke, akhir ke, tengah ke, kat mana tak kira. Yang pentingnya dia selalu baca 10 ayat di surah Kahfi ni. Dia pilihlah yang mana pun kan. Tapi mudahnya kita pilih yang 10 awal dan 10 akhir lah, sebab tu memang ada hadis yang jelas kan. Hadis ni dia sebut maknanya bagi kelonggaran lagi kan. Ambillah 10 akhir ayat kan daripada surah Kahfi, ambil yang pendek-pendek kan. Kamu selalu baca dan kamu mempelajari, mengkajinya, mengulang kajinya. Juga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan terselamat daripada tipu muslihat dajjal. Yang keempat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a al-kahfi fi yaumil jum'ah. Ni barulah ada kaitan dengan hari Jumaat. Yang tadi tak ada kaitan. Yang tadi mana yang penting dia hafal. Dan bila dia nak jaga hafalan, dia selalu baca. Ataupun dia selalu membaca kan 10 akhir ataupun yang mana-mana ayat kan 10 daripada surah Kahfi kan. Hadis yang keempat ni sebut tentang hari Jumaat dan malam Jumaat. Satu riwayat menyatakan man qara'a al-kahfa kan. Siapa yang membaca surah Kahfi fi yaumil jum'ah, pada hari Jumaat, mana siang lah, di siang hari kan. Adha'a lahu minan nuri ma bainal jum'atain. Allah Subhanahu wa taala akan menyinarinya kan. Dia akan bercahaya. Kan maknanya bila dia baca surah Kahfi hari Jumaat, surah Kahfi ni akan menyinarinya, akan meneranginya antara 2 Jumaat. Maknanya kita baca hari Jumaat ni, cahaya akan bersama-sama dengan kita sampai Jumaat akan datang. Sebab tu kena baca tiap Jumaat kan. Jadi maknanya sini dia tak sebut Dajjal. Hadis ini tidak sebut Dajjal. Cuma dia sebut maknanya orang ni adalah orang yang berada di dalam terang kan. Cerah. Jadi bila duduk dalam terang dan cerah ni, mana dia tahu yang mana betul, yang mana salah kan. Yang mana yang sesat, yang mana benar kan. Jadi orang ni dia jelas pada dia kan kebenaran. Dia akan terpelihara daripada tipu muslihat apa juga kan. Termasuklah Dajjal. Jadi satu hadis kata yaumal jum'ah fi yaumil jum'ah, satu hadis kata pada hari Jumaat, dan ada hadis yang lain kata fi lailatil jum'ah. Man qara'ah, siapa yang membaca surah Kahfi lailatul jum'ah, pada malam Jumaat. Maknanya malam boleh, siang boleh. Kalau orang rajin malam baca sekali, siang baca sekali kan surah Kahfi. Jadi kan hari Jumaat ni maknanya hari kita bersama-sama dengan surah Kahfi. Itu akan menerangi kehidupan kita. Itu bahagian pertama yang kita sebut pada mengenali untuk kenal surah Kahfi ni kan, berkaitan dengan kelebihan surah Kahfi. Perempuan boleh tambah dengan baca kitab-kitab lain kan, boleh baca boleh baca kitab Sofwatul Tafasir kan, kita boleh baca kitab Ibnu Katsir kan, dan kita boleh baca kitab-kitab yang lain lagi kan, yang membawa hadis-hadis yang menceritakan tentang kelebihan surah Kahfi. Tapi yang pentingnya maknanya tujuan yang macam saya sebut tadi, tujuan baca hadis-hadis kelebihan adalah untuk merangsang kita. Kalau kita rasa tak semangat lagi, kita rasa tak faham lagi kan, kita cari hadis ni kan. Hadis-hadis yang menceritakan kelebihan. Supaya kita bersemangat kan. Kita seronok nak baca. Kemudian sikit lah yang saya nak sebut pada perempuan sekarang ni, pada malam pertama ni kita nak sebut kan. Maknanya, kan banyak kan surah-surah, ayat-ayat yang disebut kelebihannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi perempuan kalau kita perhatikan setiap surah yang disebut oleh Rasulullah tu ada kelebihan-kelebihan ni, memang dia ada kelebihan dia sungguh. Bukan kelebihan segi dia Rasulullah sebut kan, baca ni dapat ni, baca ni dapat ni kan. Tapi maknanya kelebihan tu adalah isi kandungan dia tu. Isi kandungan dia memang mencukupi kan. Memang merangkumi apa yang sepatutnya yang kita miliki. Surah Yasinnya kan, surah Yasin, surah Tabarak kan, surah Waqi'ah kan, surah surah Sajadah kan, ada surah Insan kan. Kemudian kita pergi pada surah-surah yang tertujuh yang ke-30 ni kan, berkaitan dengan Qul Huwallah, 3 qul kan, atau 4 qul dengan kuliah kan. Itu berkaitan dengan Izazul kan, berkaitan dengan Izaja kan. Jadi kita tengok surah-surah yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dijadikan oleh ulama kita sebagai wirid dan zikir mereka kan. Dalam hizib mereka ada kan. Semua benda tu sebenarnya dia bukan kalimah-kalimah kosong. Sebenarnya dia adalah merupakan lafaz-lafaz atau kalimah-kalimah ataupun ayat-ayat yang penuh dengan ajaran kan. Yang penuh dengan ajaran yang berkaitan dengan perkara-perkara penting dalam agama kita. Yang perlu kita faham dan perlu kita yakin dan perlu kita ulang-ulang.
Sebab tu Rasulullah suruh kita baca selalu. Yasin kau boleh baca tiap-tiap malam kan. Yasin kau boleh baca tiap-tiap malam. Di mana kita baca Yasin malam Jumaat kan. Kau boleh baca Yasin tiap-tiap malam. Kalau boleh baca surah Tabarak pun tiap-tiap malam kan. Kalau boleh baca ada lagi surah apa? Surah Sajadah dan sebagainya kan. Sebab yang penting yang nak ni adalah baca dengan faham. Sebab ramai orang baca. Tapi dia tak ambil berat kan. Tak ambil berat tentang isi kandungannya. Dia cuma maknanya baca nak pahala kan. Sebab dalam tu sebut tentang kelebihan-kelebihan pahala dia kan. Jadi baca kerana nak pahala kan. Sedangkan Rasulullah bagi pahala itu adalah merupakan macam upah lah. Maknanya nak bagi upah besar tu nak suruh kita selalu baca. Nak bagi upah besar nak suruh kita selalu baca. Bila kita selalu baca, maknanya kefahaman kita makin mendalam kan. Benda yang kita baca maka kita selalu akan ingat kan. Kemudian kita terus masuk sikit kan. Ni antara surah Kahfi ni kan, antara surah yang Allah memulakan dengan memuji diri dia. Surah yang mula dengan Alhamdulillah. Yang pertama sekali surah yang mula Alhamdulillah adalah suratul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin kan. Itu yang lengkap sekali lah. Alhamdulillahirabbil alamin kan. Segala pujian bagi Allah kan, Tuhan yang mencipta sekalian alam ini. Tuhan yang bersifat dengan Maha Pemurah, Maha Penyayang kan, Ar-Rahman Ar-Rahim kan. Dan Tuhan yang memiliki hari pembalasan kan, iaitu Malik Yaumiddin kan. Jadi Allah SWT memuji diri dia kan, kerana dia memiliki perkara-perkara yang besar ni kan. Dalam surah ni, ini surah yang ketiga. Surah yang kedua mula dengan Alhamdulillah adalah suratul An'am kan. Kalau perempuan tengok surah Al-An'am, surah yang berapa? Surah Al-An'am ni adalah surah yang ketujuh kan. Muka surat 128 itu suratul An'am juga mula dengan Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ardh kan wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Maknanya Allah mulakan dengan memuji diri dia. Jadi Allah puji diri dia kan. Maknanya kita baca ayat sekaligus kita ingat Allah memuji diri dia, maknanya kita juga secara otomatik kita memuji Allah. Kan kita memuji Allah. Yang Allah nak kita puji dia. Sebab nilai memuji Allah ni sangat besar. Itu kita tadabbur tadi kan. Maknanya kita kena faham memuji Allah ni nilai dia sangat besar. Sebab dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kan, alhamdulillah tamla'ul mizan kan. Perkataan alhamdulillah itu kan memenuhi neraca timbangan kita pada hari akhirat nanti. Jadi besar dia punya ganjaran dia kan. Sebab tu kita disuruh maknanya tiap-tiap kali lepas sembahyang jangan tinggal kan 33 kali alhamdulillah kan. Bahkan makna disebut dalam hadis juga sebelum tidur kan. Sebelum kita tidur jangan tinggal alhamdulillah 33, subhanallah 33 kan, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 kan. Barulah kita lena kan. Jadi sebut itu ada maknanya. Sebab bila puji dia lain daripada berterima kasih. Dia puji ni dia lebih umum lagi. Kalau terima kasih sebab orang tu buat baik pada kita. Kita kata terima kasih kan sebab dia buat baik pada kita. Dia berjasa pada kita kan. Tapi kalau puji ni dia merangkumi orang tu buat baik pada kita kan. Alhamdulillah maknanya dia buat baik pada kita pun kita puji dia kan. Kemudian maknanya puji ni termasuk kalau dia tak buat baik pada kita pun dia ada hebat kan. Dia bijak kan. Dia pemurah dia, tapi dia tak bagi pada kita kan. Kita tengok dia pemurah, kita puji dia. Jadi dia puji ni dia lebih luas makna dia kan daripada syukur kan. Maknanya kita kata ashkurullah kan. Maknanya asyukrulillah kan. Maknanya kalau kita buat asyukrulillah itu dia adalah dia bagi jasa pada kita, dia bagi sesuatu pada kita. Maka kita berterima kasih kepada dia. Tapi kalau kita puji ni, kalau dia tak bagi pun kan, dia memang hebat. Kan? Dia memang pemurah, dia memang maha berkuasa kan, dia memang maha mengetahui kan, dia memang maha segala-galanya kan. Sebab tu bila puji kan, sebab memuji Allah ni kan, maknanya orang yang kenal Allah pasti akan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Itu Allah nak. Allah tidak perlu kepada pujian kita. Dan kita nak puji Allah, kita tak mau puji Allah tak perlu kepada pujian kita. Kita yang perlu kepada memuji Allah. Kena ingat ni kan, bukan Allah nak Allah perlu kepada pujian kita. Tapi Allah ajak kita, suruh kita puji dia tu kan. Allah suruh kita puji dia kerana kita yang memerlu kepada pujian itu. Supaya maknanya bila kita puji Allah ni kan, bila kita puji Allah akan hidup dalam hati kita kan. Rasa keagungan, kebesaran kan, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita selalu puji dia kan. Supaya maknanya keagungan Allah tu masuk ke
hati kita kan. Sebab tu Allah mula surah ini dengan alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab kan. Jadi segala pujian kan. Kalau mau bahasa Arab maknanya alhamdulillah kita terima dengan segala lah. Ini dia alhamdulillah maknanya apa ni dalam bahasa Arab dipanggil al-istighraq kan. Maknanya dia mencakupi semua jenis pujian kan. Itu saya tak mahu ya. Puji Allah pada Allah, puji Allah pada makhluk, puji makhluk pada Allah, puji makhluk pada makhluk. Semuanya kembali kepada Allah. Dan cuma kita ya kadang-kadang kita puji orang, kita rasa orang tu hebat kan. Sebenarnya kita puji siapa mesti pujian tu kembali kepada Allah. Sebab orang itu dapat yang demikian adalah anugerah Allah SWT kepada dia. Jadi kita jangan puji dia berhenti kat dia saja. Dan kita puji dia maknanya sebenarnya kita puji Allah. Itu dia kata puji makhluk kepada makhluk juga kembali kepada Allah. Kan? Jadi puji makhluk pada Allah tu malah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala kan. Ada segala pujian bagi Allah yang telah sini mana yang telah menurunkan kepada hamba-Nya. Hamba-Nya di sini adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-kitab kan. Al-kitab adalah Al-Quranul Karim. Maknanya permulaan surah Kahfi ni Allah mengingatkan kita. Pertama Allah mengingatkan kita kepada keagungan dan kebesaran Dia. Dengan mengajar, dengan menyatakan pujian hanya milik dia kan. Dan yang keduanya maknanya Allah SWT mengingatkan kita kepada keagungan Al-Quran yang ada pada kita ni. Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad SAW yang disampaikan kepada kita adalah merupakan sebuah kitab yang sangat agung, yang sangat hebat. Kalau tidak Allah tak akan puji kan. Jadi Allah puji kan, Allah puji dia, perbuatan Allah kan. Allah puji dialah yang telah menurunkan. Kalau benda tu benda yang tidak ada nilai, Allah kata aku Tuhan yang hebat menurunkan benda itu kepada hamba, tapi benda tidak ada nilai. Jadi mana tidak itu apa menghina diri kan. Tak, bila Allah sebut maknanya Allah puji dia sebab dia menurunkan Alkitab ni kepada manusia, pada Muhammad untuk disampaikan kepada manusia. Itu menunjukkan bahawa kitab Al-Quran ini adalah sebuah kitab yang sangat agung kan, yang sangat hebat kan untuk membimbing dan mendidik manusia menjadi manusia yang hebat kan, yang sebenarnya. Bagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu benda yang kedua kan yang kita boleh ambil daripada ni kan, daripada ayat pertama ni. Jadi maknanya Allah mengangkat kedudukan Al-Quran itu. Sebab tu Allah kata Allah puji dia yang menurunkan Quran kan. Kemudian Allah sebut maknanya Quran ini adalah walam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Al-Quran yang diturunkan oleh Allah ni kan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada sikit pun yang menyeleweng kan, yang tidak ada faedah kan, yang sia-sia. Semuanya kan ayat-ayat Al-Quran ni, kalimah-kalimah dalam Al-Quran, bahkan huruf-huruf yang digunakan dalam Al-Quran ni adalah merupakan pilihan kan, pilihan Allah. Huruf pun pilihan Allah kan, kalimah pun pilihan Allah. Ada beberapa kalimah yang memberi satu makna kan, tapi Allah pilih kalimah tu kan untuk digunakan dalam Quran ini kan. Itu menunjukkan bahawa kalimah yang terbaik kan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala kan. Jadi maknanya Quran ni tidak ada kalimah yang sia-sia di dalamnya, tidak ada ajarannya yang boleh menyelewengkan manusia kan. Tidak ada maknanya ajarannya yang boleh yang sia-sia kan dalam tak ada. Semuanya adalah berfaedah. Allah sebut dengan menyatakan bahawa walam yaj'al lahu 'iwaja. Allah tidak menjadikan Al-Quran ini bengkok. Mana tidak ada benda yang tak betul kan, iwaj yang bengkok. Kemudian Allah tegas sekali dengan qayyimah kan. Maknanya lurus kan. Lurus, semuanya benar, semuanya adalah berfaedah, semuanya ada rahsia dan hikmahnya kan. Yang perlu kamu wahai manusia maknanya beri perhatian. Maknanya Allah nak kan daripada awal surah ni, Allah nak Subhanahu wa taala pada kita ni, pada orang beriman ni supaya memberi perhatian yang tinggi. Kan? Jadi kalau kita duk baca setiap hari Jumaat kita ingat yang kita sebut tadi kan, maknanya kita akan muhasabah diri kita kan. Kenapa kita masih belum merasai kehebatan Quran kan? Kenapa kita masih belum memberi hak yang sebenar pada Quran kan? Kenapa kita belum lagi bersungguh-sungguh kan untuk baca Quran dengan betul kan, untuk memahami Al-Quran dengan betul dan untuk kita membentuk akhlak kita kan, tingkah laku kita, perjalanan hidup kita mengikut kan sebagaimana yang terdapat di dalam Al-Quran. Sedangkan maknanya kita dah diberitahu oleh Allah kan. Allah SWT bagi tahu kepada kita Quran ini adalah kitab yang sangat hebat. Jadi yang pertama keagungan Allah, yang kedua adalah berkaitan dengan Al-Quran yang hebat kan sebab Allah puji dia kan. Kemudian Allah sebut tentang Allah sebut tentang tentang tujuan Quran ini diturunkan. Tujuan Al-Quran ini diturunkan kepada Nabi kita kan untuk disampaikan kepada manusia kan. Jadi tujuan Al-Quran ini diturunkan kan. Jadi kita tengok dalam surah Kahfi ni, mula-mula sekali Allah telah
telah apa ni memberi amaran keras kan. Anzir ni maknanya yunzir ni maknanya memberi amaran keras kan. Siapa yang berpaling daripadanya, siapa yang tidak menerimanya kan, siapa yang menolaknya, siapa yang menentangnya kan. Jadi Allah sebut maknanya Quran ni datang adalah liyunzira kan, untuk memberi amaran keras kan, untuk mengancam kan, untuk mengancam orang yang menentang Quran ini. Quran ni kitab yang hebat. Kalau ada manusia yang menentang, dia akan berdepan dengan azab Allah SWT. Allah sebutnya ba'san syadidan kan. Ba'san syadidan kan min ladunhu. Jadi dia akan, Allah ancam orang yang menentang Quran ni, orang yang tidak peduli dengan Quran ni dengan azab yang bersangatan dahsyat kan daripada Allah Subhanahu Wa Taala sendiri. Jadi maknanya kita faham kan, jangan main-main dengan Quran. Jangan berpaling daripada Quran kan. Jangan menentang Quran. Sebab Allah dah bagi tahu awal lagi kan. Sebab tu kita kena baca, kita kena faham kan ajaran Quran ni. Takut maknanya kita ni dalam percakapan kita, dalam perjuangan kita, dalam kehidupan kita, sebenarnya kita sedang melawan Quran kan. Sebab orang yang melawan ajaran daripada Quran ni, maknanya diancam oleh ayat ini kan. Lepas ni liyunzira ba'san syadid kan. Maknanya supaya Al-Quran ni dapat memberi ancaman yang keras dengan azab yang bersangatan dahsyat kan kepada orang-orang yang menolak dan menentang ajaran yang terdapat dalam Quran kan. Dan akhirnya dia akan dihumbankan ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala pada hari akhirat nanti kan. Kemudian wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Sebaliknya kalau yang tadi pada orang yang menentang, orang yang menolak kan, sebaliknya maknanya bagi orang-orang yang beriman, orang yang menerima Quran kan, orang-orang yang yang bersungguh-sungguh kan membaca, mempelajari dan bermujahadah untuk mengikut kan ajaran Quran dan untuk membentuk akhlak dia kan menjadi mengikut akhlak yang terdapat dalam Quran. Itu Allah sebut al-mu'minina alladzina ya'maluna as-salihat. Orang-orang beriman yang melakukan amal soleh kan. Jadi pada mereka ini yubashir kan, Quran akan memberi berita gembira. Maknanya Quran ini diturunkan adalah untuk memberi berita gembira, merangsang, memberi semangat pada orang beriman ini supaya mereka terus beramal. Supaya mereka bersungguh-sungguh dan beramal. Sebab Allah SWT menyediakan kepada mereka balasan yang begitu besar. Dan di dunia dan di akhirat kan. Akhirat mereka akan mendapat ajran hasanah ni maknanya pahala yang baik ni itu adalah syurga Allah SWT di hari akhirat nanti. Jadi orang yang baca Quran, maknanya Quran ini adalah akan sentiasa memberi rangsangan kan, motivasi pada dia. Kita ni dah cari yang lain kan untuk dapat motivasi, nak cari semangat kan. Sebenarnya bagi orang yang faham Quran, bila dia membaca Quran, Quran ni sebenarnya sentiasa menolak dia kan, sentiasa merangsang dia untuk buat baik. Untuk buat baik dan untuk melawan kebatilan kan. Itu mana yubashir. Yubashir ni memberi berita gembira. Maknanya kalau kamu buat macam ni, kamu akan dapat syurga. Kalau orang yang beriman, apakah dia bila Quran beritahu pada dia kalau kamu buat jadi kamu akan beri syurga, dia akan berlengah-lengah? Sudah pasti tidak. Sudah pasti dia akan bersemangat kan, dia akan bersungguh-sungguh. Dan itu yang dikehendaki oleh Allah kan, dan dikehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau perempuan rajin kan, kalau rajin perhati, kita baca sejarah-sejarah, kita baca sejarah Nabi dan sahabat kan. Kita yang baca sejarah Nabi dan sahabat, kita tengok sangat luar biasa kan, semangat Nabi dah cerita lah. Mana sahabat-sahabat ni kan luar biasa semangat mereka dalam melakukan amal soleh ni. Dalam membentuk kehidupan kan, dalam membentuk akhlak mereka dan membentuk kehidupan ni mengikut apa yang terdapat dalam Quran. Semangat, sebab tu kita tengok hasil perjuangan mereka sangat pendek tempohnya. Nabi hanya berjuang 23 tahun. Daripada Mekah 13 tahun, Madinah 10 tahun, mana 23 tahun bermula daripada kosong. Bermula daripada Nabi seorang kan. Masyarakat rosak, menyembah berhala kan, bergaduh. Tak ada akhlak kan, zalim-zalimi kan. Marah masyarakat yang berkabilah-kabilah bergaduh kan. Tapi kita tengok dalam tempoh masa yang sangat singkat, 23 tahun, kita mereka pun dah 2 kali ganda dah kan, 60 tahun kan. Ini 23 tahun saja kan. Nabi dapat membina kan satu tamadun kan, satu bentuk kehidupan yang sangat luar biasa kan. Masyarakat berkasih sayang yang sangat luar biasa. Masyarakat yang yang rajin kan, yang bersungguh dalam kehidupan ini kan, yang luar biasa, yang bersemangat dalam perjuangan kan, juga luar biasa kan. Jadi dalam tempoh masa yang singkat kita tengok Rasulullah SAW
dapat menguasai negara. Ini datang daripada mana? Datang daripada yubashir ini. Daripada berita gembira. Dan kita maknanya kita ni kalau orang kata maknanya kalau kamu buat macam ni kami akan bagi banyak ni kan. Dia semangat sikit kan. Kita kata kami akan tambah lagi, dia lagi semangat. Kita tambah lagi, dia akan bagi semangat kan. Sebab tu orang kata yang berkaitan dengan agama ni kan, berkaitan dengan pahala ni. Pahala ni sebenarnya tak boleh nak banding dengan apa yang dapat kat dunia ni. Cuma masalah pahala ni yang pertama kita tak nampak. Kan, kalau dunia kita nampak kan, buat dapat RM1 kan kita nampak kan. Yang pahala kita tak nampak. Jadi maknanya yang pertama sekali sebab tak start semangat ni sebab kita tak nampak kan. Dan yang keduanya maknanya sebab ganjaran amal soleh ni kan, pahala ni. Dia bayar gaji dia lambat. Kan, maknanya yang gaji dia adalah yang pertama kalau kat dunia Allah bagi kita tak nampak. Kemudian ganjaran dia adalah yang akhirat lambat sangat kan. Tapi kalau dunia buat ni mungkin sebulan kita dapat kan ganjaran dia kan. Dan sebab tu kita fikir macam ni saja perempuan kan. Kalau maknanya gaji tu besar. Kalau kita nak orang nak bagi pada kita gaji 100,000 kan. Tapi maknanya selepas maknanya 3 tahun kita kerja. Dengan orang kata maknanya dia nak bagi 3,000 saja pada kita. Kata nak bagi pada kita tiap bulan kan. Sudah pasti kita akan ambil yang tiap bulan ni kan. Walaupun sikit kan. Itulah manusia. Itu pun kita banding dunia dengan dunia kan. Tapi bila kita banding dunia dengan akhirat, kan, dunia dengan agama, dunia dengan pahala, lagilah tak nampak, lagi jauh kan. Jadi banyak dalam ayat Quran ni adalah basyir. Kan, basyir ada busyra kan, ada basyir kan. Yubashir kan. Jadi maknanya itu semua adalah nak beritahu pada kita Allah SWT nak merangsang kita kan. Bila kita beriman ni supaya kita semangat kan. Tingkatkan semangat kan. Jangan kosongkan kan kehidupan kita ni dengan perkara-perkara yang tidak berfaedah kan. Itu yang tadi terus yang ketiga kan. Kemudian Allah SWT makisina fihi abada. Jadi mereka akan dapat syurga itu bukan sehari dua. Maka mereka akan terus duduk dalam tu kan. Makisi kan. Mereka akan mentap di dalam tu sampai bila-bila. Dalam ayat lain sebut sebagai khalidina fiha abada kan. Kemudian satu lagi yang Allah bagi fokus dalam surah Kahfi ni kan. Satu lagi yang Allah bagi fokus kepada surah Kahfi. Itu berkaitan dengan golongan yang menyatakan, yang menghina Allah kan. Golongan yang menghina Allah. Dengan menyatakan Allah memiliki anak kan. Itu dengan wayunziral ladzina qalu ittakhazallahu walada. Yang pertama tadi liyunzira ba'san syadida kan. Itu yang pertama. Itu kepada umum kan, pada umum. Tapi ini khusus kepada orang khusus kepada Bani Israel ni. Sama ada Yahudi ataupun Nasara, bahkan orang-orang Mekah juga kan, musyrikin Mekah juga. Sebab orang Yahudi menyatakan Uzair ibn Allah. Uzair anak Allah. Orang Nasara kata Al-Masih anak Allah kan. Orang Mekah menyatakan adalah malaikat-malaikat itu adalah anak perempuan Allah kan. Jadi semua yang menyatakan bahawa Allah SWT ada anak ni adalah perkataan yang sangat menghina Allah. Dan Allah sangat murka kan. Allah sangat marah pada perkataan tersebut kan. Sebab tu dalam surah ini mana Allah bagi ancaman pada mereka. Wa yunziral ladzina qalu, Allah memberi amaran keras kan, ancaman kepada orang-orang yang berkata. Alladzina qalu, orang-orang yang berkata, apa kata mereka? Ittakhazallahu walada. Mereka menyatakan Allah itu ada anak. Itu menghina Allah kan. Maknanya pertama sekali Allah macam kita lah, macam makhluk, ada anak kan. Yang keduanya bila nak ada anak kan, dia kena mengandung kan. Dia kena melahirkan kan. Itu maknanya kita sandarkan kepada Allah kan. Itu perkataan yang menghina Allah, menyakiti Allah kan. Betul Allah sangat marah kan kepada golongan-golongan kan manusia yang mengatakan Allah itu ada anak. Sebab perkataan itu telah menghina Allah kan. Kalau Hindu lagi lah kan. Hindu ni dia beranak kan. Itu lagilah menghina Allah kan. Menghina Allah. Kalau dia sandarkan kepada Allah lah. Jadi juga ancaman kepada Bani Israel. Secara khususnya adalah orang-orang Yahudi kan pada ketika ini. Sebab di Madinah orang Yahudi. Di Mekah orang Arab menyembah berhala. Di Madinah orang Yahudi kan. Yang menyatakan Uzair ibn Allah. Kemudian selepas berkembang ni sampai berlawan dengan Rom kan. Rom itu adalah orang-orang Nasara. Kan. Sampai jatuhnya Konstantinia kan. Itu adalah naik ke atas penghujung
penghujung hidup Rasulullah berdepan dengan Nasara yang lebih dahsyat kan. Sebab Yahudi ni dia bangsa. Dia tak amai kan. Jadi saat saja Rasulullah berdepan dengan Yahudi di Madinah selesai kan. Tapi bila berdepan dengan orang Nasara Kristian ni kan, ini Kristian ni sebab dia tersebar agama dia kepada bangsa-bangsa. Jadi pada ketika tu dipimpin oleh Rom kan, asal sebuah pemerintah yang besar lah pada zaman Nabi kan. Pada zaman Nabi. Jadi berdepan dengan masa yang lama. Rasulullah tak selesai, diteruskan oleh sahabat-sahabat kan. Sehinggalah pada zaman pada zaman pemerintahan Muhammad Al-Fatih kan, Allah dapat menjatuhkan gereja mereka yang terbesar kan, itu Konstantinia. Itu habis itu juga mengingatkan kita kan bahawa bahaya golongan Nasara ni kan, Bani Israel ni. Kemudian terus lagi kan, itu juga berkaitan dengan mereka juga, malahum bihi min ilmi wala li abaihim. Jadi mereka yang menyatakan, mereka yang menuduh Allah SWT ada anak ni kan, orang yang kata Allah ada anak ni, sebenarnya mereka tidak ada ilmu. Betul kan? Mereka tidak ada ilmu. Kalau ada ilmu sikit pun sudah cukup kan. Tak mungkin kan mereka menyandarkan kan anak ini kepada Tuhan mereka. Kan, kepada Tuhan mereka kan. Sebab yang pertamanya, anak ni maknanya ada keperluan. Kita ni nak anak sebab kita ada keperluan kan. Kita ada keperluan. Allah tidak ada keperluan kan. Kalau maknanya kalau Allah perlu pada anak, maknanya kalau Allah ada anak, satu yang pertama sekali adalah itu adalah perbuatan yang sia-sia. Sia-sia bagi Allah. Kita perlu ada anak pada anak kan. Sebab tu Allah kata kalau dia nak dia boleh cipta kan. Kalau dia cipta jadi makhluk bukan jadi anak kan. Jadi benda tu adalah sia-sia. Kemudian maknanya kalau ada anak juga adalah perbuatan makhluk kan yang menghina kan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka yang berkata macam tu kata Allah kan, yang pertama mereka tidak ada ilmu, malahum bihi min ilmin, dan yang keduanya Allah sebut wala li abaihim. Untuk nenek mereka pun tidak ada ilmu juga kan. Jadi mereka ikut untuk nenek mereka saja kan. Untuk nenek mereka kata mereka ikut saja kan tanpa berfikir kan, tanpa berfikir. Ini bukan benda akidah, kita kena fikir. Logik ataupun tidak kan. Cara akal saja. Tuhan ada anak. Memang secara akal tidak logik kan. Akal tidak logik kan kata Allah ada anak. Sikit saya tambahkan bahawa Allah tanam dalam fitrah kita manusia ni tuan-tuan dan perempuan kan. Allah tanam dalam fitrah kita ni memang semua manusia akan kata ada Tuhan. Sebab Allah tanam pada kita, setiap apa kita tengok kita mesti akan fikir tentang Tuhan dia. Kita akan fikir tentang siapa yang buat kan, siapa yang memiliki kan, siapa yang jaga kan. Itu memang fitrah manusia. Siapa pun macam tu. Sebab tu tak mungkin kan ada manusia yang kata Tuhan tak ada. Itu yang kita sebut etis kata Tuhan tak ada, itu pembohong saja kan. Itu mereka kata dengan mulut saja, dengan mulut mereka saja. Tapi hati kecil mereka tetap menyatakan bahawa ada kan kuasa di sebalik ini. Jadi maknanya tentang kuasa yang dimaksud Tuhan itu manusia yakin. Cuma manusia tidak ada ilmu untuk tahu siapa yang memiliki kuasa itu kan. Sebab ilmu tentang siapa yang memiliki kuasa itu adalah melalui wahyu saja. Allah saja yang menciptakan pada kita kan. Kalau Rasul tak ada, orang tu tak mukallaf. Rasul saja yang akan menceritakan bahawa yang kamu duk cari tuan-tuan dia tu siapa kan, duk jaga dia siapa, yang cipta dia siapa, itulah Allah Subhanahu wa taala kan. Yang memiliki sifat-sifat kesempurnaan kan. Jadi kalau manusia, benda ni manusia perlu fikir saja. Kalau manusia dia fikir saja, dia pasti akan kata kan, tidak layak kan. Bukan tak perlu pada itu tak perlu pada dalil pun. Itu akal dia saja kan. Dia kata tak mungkin kan Tuhan ni seperti kita ada anak. Tak mungkin kan. Sebab tu Allah kata kaburat kalimatan takhruju min afwahim. Itu kemurkaan Allah tu sangat besar kan. Kalimah tu kan. Kalimah ni sangat besar. Kemurkaannya kan, sangat kekejiannya kan yang keluar daripada mulut mereka. Jadi ini kalimah yang menunjukkan bahawa Allah SWT sangat murka kan, sangat marah kepada orang yang berkeyakinan Allah ada anak ni. Kan Allah ada anak ni. Dengan perkataan kabura kalimatan kan. Maknanya kalimah yang sangat besar kan, pembohongannya kan, kekejiannya kan, yang keluar daripada takhruju min afwahihim, yang keluar daripada mulut-mulut mereka kan. Keluar daripada mulut-mulut mereka. Iyaquluna illa kadhiba
mereka itu tidaklah mengatakan perkara tersebut kecuali adalah satu pendustaan sahaja kan. Habis bahagian tu. Kemudian kita tengok bahagian yang berikutnya adalah Allah sebut fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadisi asafa. Ini ayat yang menggambarkan pada kita kan betapa cintanya kan, betapa sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat manusia ni. Lebih-lebih lagi orang-orang Mekah kan. Lebih-lebih lagi adalah orang Quraisy sendiri kan. Itu adalah keturunan Nabi. Nabi ni adalah seorang peribadi yang ditanam dalam hati dia sifat penyayang yang sangat luar biasa. Jadi Rasulullah diberi tanggungjawab untuk menyampaikan, untuk menyelamatkan manusia kan. Mulakan dengan orang Arab di Mekah kan. Tiba-tiba mana yang mereka ni menentang dia. Dan yang menentang dia ada pak saudara dia, ada sepupu dia, ada jiran dia, ada adik-beradik dia, orang kenal kawan-kawan dia kan sebelum dia bina Nabi kan. Jadi maknanya Rasulullah nak menyelamatkan mereka, mereka tidak faham kan. Mereka melawan, mereka menolak. Itu yang menyebabkan Rasulullah, sifat kasih sayang Rasulullah itu sampai mana Rasulullah rasa sedih kan sikap mereka itu. Dan kesedihan ini sampai kepada kemuncak. Sini Rasulullah Allah sebut mana fala'allaka bakhi'un nafsak kan. Boleh jadi kamu akan membinasakan diri kamu. Kamu akan bunuh diri kamu kan. Naik ke bukit, terjun bagi mati barangan. Sebab apa? Taklah nak tanggung ni kan. Nak tanggung rasa sedih ni. Itulah jiwa seorang yang hebat kan. Maknanya jiwa kasih sayang kepada sesama manusia ni kan. Jadi dengan sifat inilah kan yang menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh kan siang malam untuk menyelamatkan manusia. Kita ni maknanya kita tak kisah kan. Kadang anak kita pun kita tak kisah kan. Orang dia nak masuk neraka kan, nak masuk syurga kan, dia nak berjaya kan, dia nak kita pun tak kisah sangat kan. Tak nampak kita ambil perhatian pada dia kan. Tapi Nabi ni kan sifat kasih Nabi ni bila orang dia duk buat kerja walaupun menentang dia kan, dia tetap nak kan. Nak orang tu menerima agama ni dan selamat daripada kemurkaan Allah kan, selamat daripada azab akhirat. Jadi sampai tertekan kan, tak sepatutnya macam tu kan. Jadi kamu laksanakan kerja kamu kan. Jadi maknanya jangan sampai kamu pula yang jadi susah kan. Jadi buat kerja kamu. Sini Allah tegur Nabi kan. Jadi Allah kata kemungkinan kamu akan membinasakan Nabi dekat Nabi. Pengajaran yang kita ambil daripada ayat ini nak menggambarkan pada kita kan betapa tinggi sifat kasih sayang Nabi kan. Dan itulah yang menyebabkan Nabi bersungguh-sungguh berdakwah kan, menyampaikan kebenaran kan untuk menyelamatkan manusia. Jadi kenapa Nabi bersedih sampai nak bunuh diri ni? Ala asarihim kan. Kesan ala asal ni kesan-kesan kan. Kesan-kesan daripada penolakan mereka kan, penentangan mereka terhadap dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak mau beriman kan, illam tu'minu kan, kerana mereka tidak beriman bihazal hadis kan, dengan Al-Quran yang disampaikan oleh hadis ni sini adalah Al-Quran lah. Al-Quran disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada mereka. Asafah tu sedih. Jadi mana ayat bahasa Arab dia ni sikit kan. Jadi maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hampir membunuh diri asafah dulu kan. Karena Rasulullah sedih. Kenapa sedih? Karena masyarakat Arab kan, orang yang dia sayang ni tolak kan. Dia tahu kan kesudahan mereka tu kan. Kalau mereka tidak terima dakwah dia tahu kesudahan mereka adalah azab neraka Allah Subhanahu Wa Taala pada hari akhirat nanti. Ya, sekadar itu dulu kan, tak nak panjang kan, masa kita mudah sikit kan. Jadi gambaran dulu kan sekadar itu. Mana ayat ni bagi pada kita satu. Biasanya saya akan sebutkan pada surah-surah yang panjang ni perempuan. Kalau kita baca Quran, kita tadabbur Quran ni kan. Surah-surah yang panjang ni kita akan tengok kan di permulaan surah. Mungkin muka yang pertama daripada mana-mana surah pun kan. Itu dia akan bagi poin-poin penting dulu. Dia bagi benar-benar yang penting dalam agama ni kan. Yang perlu kita faham dan perlu kita ulang-ulang kan. Perlu kita bagi perhatian. Sebab dia dari bawah. Lepas tu dia macam tak bersambung kan. Antara satu sama lain kan. Jadi yang pentingnya maknanya dia nak ingatkan kita kan. Benar-benar ni jangan kamu lupa di dalam kehidupan kita kan. Dan yang seterusnya disebut pada kita berkaitan dengan tujuan dengan tanggungjawab kita dalam kehidupan ini kan. Dengan tujuan hidup kita ni kan. Allah sebut banyak tempat, cuma di sini Allah sebut inna ja'alna 'alal ardi zinatan laha. Sungguh kata Allah Subhanahu Wa Taala, ja'alna, kami jadikan ma 'alal ardi, kami jadikan apa yang ada di atas permukaan bumi ni. Tak kiralah apa kan, tumbuh-tumbuhan ke, binatang ke, manusia ke, pangkat kedudukan, harta kekayaan ke, rumah ke, kenderaan ke, apa kan yang ada di atas dunia ni kan. Jadi kami jadikan
apa yang ada atas bumi ini adalah perhiasan. Mana bila sebut perhiasan tu nampak cantik, nampak indah sungguh kan, tapi hakikat dia bukan macam tu. Kan hakikat dia bukan macam tu kan. Jadi manusia akan menilai benda tu kan, akan menilai benda tu. Maknanya segi kereta dia akan tengok kereta mana lebih hebat kan. Kalau di pangkat kedudukan dia tengok pangkat mana lebih tinggi kan. Kalau daripada segi harta mana yang lebih hebat kan. Manusia dia akan nilai kat situ kan. Sedangkan maknanya kalau kita tengok harta banyak mana pun makan banyak tu je. Kan kalau kita kata kenderaan kan, kenderaan ni maknanya yang pentingnya kita sampai tempat kita nak pergi kan. Kita sampai kereta mana, tapi orang tak akan senang ni kereta ni buruk, kereta ni kan. Cuma ni mungkin sampai cepat sikit kan, sampai lambat sikit. Tapi maknanya dia tu adalah alat untuk kita sampai pada satu tempat kan. Tapi manusia muka main bagi perhatian kan. Sebab itu adalah perhiasan kan. Itu adalah perhiasan. Tak salah perhiasan ni, tapi Allah peringatkan supaya perhiasan ni jangan melalaikan kamu daripada tanggungjawab kamu kan. Sebab tu Allah sebut dia tujuan kita kan. Allah kata kami hiaskan hidup benda yang di atas dunia ni kan pada manusia. Kenapa? Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Itu yang penting pada kita. Jadi ayat ni mengingatkan pada kita bahawa kita ni sentiasa diuji oleh Allah. Kan? Karena kami nak menguji mereka. Linabluwahum. Nah tu kami kan. Supaya karena kami nak uji mereka, uji manusia ni. Ayyuhum ahsanu amala. Siapakah di kalangan mereka yang paling baik sekali amalan. Jadi dia tak galik, dia tak tipu dengan perhiasan. Tapi apa saja yang diberikan oleh Allah SWT, dia usaha untuk menjadikan benda tersebut sebagai ibadah dia kepada Allah kan. Menjadikan benda tersebut sebagai pahala kepada Allah kan. Kalau dengan harta kan, yang penting maknanya banyak mana dia menjadikan harta dia ni jadi pahala kan. Kalau dia ada ilmu kan, banyak mana dia menjadikan ilmu sebagai pahala. Bukan dia mulia sebab ada ilmu tu saja kan. Bukan dia mulia sebab ada harta. Dia mulia sebab dia telah berjaya kan menjadikan perhiasan tadi mendapat ganjaran yang tinggi di sisi Allah kan. Jadi ahsanu amala. Jadi tak kira dalam apa pun keadaan dia, Allah bagi ni senang, ni susah, Allah bagi ni kuat, ni lemah kan, Allah bagi ni melehet, kaya ni miskin kan. Allah nak tengok kan, kaya miskin telah uji. Kemudian kita ada tanggungjawab. Siapa yang akan melaksanakan tanggungjawab ni dengan betul dan dengan ikhlas. Jadi ahsanu amala ni, amalan yang paling baik ni, yang paling betul dengan syarak dan paling ikhlas di dalam hati dia kan ketika dia melakukan pekerjaan tersebut. Jadi yang perhiasan tu tinggalkan tepi kan. Jadi maknanya pastikan kan apa kita dapat tu dapat kita jadikan amal yang terbaik yang akan dinilai oleh Allah. Bahkan Allah sebut kan perhiasan ni semua akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. Sungguh kata Allah Subhanahu kata kami jadikan hebat kan benda ada atas permukaan bumi ni sebagai perhiasan, dan kami juga kan akan jadikan semua benda itu adalah sa'i dan juruza, jadi tanah lapang kan, maknanya kosong, akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Benda tu mana dia datang cantik hebat kan, tapi dia akan berakhir kan, macam-macam Allah bagi contoh kan berkaitan dengan tanaman macam-macam kan, untuk kita faham kan bahawa benda ni tak kekal. Dia datang dia pergi kan, tapi apa yang kita ambil faedah daripada dia? Dia datang dia pergi kan. Tapi bila dia datang, apa yang kita sempat ambil kan untuk jadikan dia sebagai amal soleh kita kan, sebagai sebagai pahala untuk kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala kan. Jadi saya dah cepat-cepat sikit kan. Sebab nak publish juga kan, sebab kita jadi 10 ayat kan. Kita habiskan. Bahagian terakhir sekali. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba iz awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Ini Allah mula kisah yang pertama. Tapi tak cerita ayat 10 ni, maknanya dia sampai ayat 10 kan. Bila sampai ayat 10 maknanya cuma mukadimah saja kepada kisah kan. Dalam surah Kahfi ni banyak kisah, dan kisah-kisah ni adalah untuk membimbing dan mendidik kita supaya kita menjadi mukmin yang sebenar kan, yang sebenar. Bacalah kan untuk kita faham dan untuk kita bentuk peribadi kita kan. Jadi Allah mulakan dengan kisah yang pertama dalam surah Kahfi ni adalah Allah sebut am hasibta anna ashabal kahfi. Apakah kamu sangka kan? Apakah kamu menyangka? Apakah kamu kira
anna ashabal kahfi, penghuni gua kan, pemuda beriman kan yang lari masuk gua tu 7 orang tu kan. Warraqim ni ada kata tu adalah batu bersurat kan. Batu bersurat, ada kata itu nama anjing mereka tu, tak pentinglah pada kita kan. Jadi maknanya tanda-tanda mereka lah. Jadi ashabul kahfi dan raqim ni kanu min ayatina ajaba, adalah satu-satu kan. Ada apa satu-satu daripada tanda-tanda kan. Ayat-ayat ni mana tanda-tanda keagungan kami kan, tanda-tanda ciptaan kamu yang mengkagumkan kamu. Jadi memang kita dengar cerita ashabul kahfi ni kan, yang ditidur oleh Allah SWT 300 tahun, bangun macam tu juga kan. Dah selepas 300 tahun, mereka bangun macam mereka tidur semalam. Siapa tak rasa pelik kan? Semua orang kata, orang kagum kan. Jadi kata Allah SWT, apakah kamu ingat kisah ini adalah satu-satu kisah yang mengkagumkan kan? Tidak kan, maksudnya tidak. Banyak lagi kan kisah-kisah kan, kisah-kisah ataupun kisah-kisah yang menjadi bukti kan, tanda kepada kekuasaan Allah kan, tanda kepada kebijaksanaan Allah kan dalam melakukan segala-galanya. Tungkat Nabi Musa pun hebat kan. Jadi maknanya banyak lagi kan. Cerita Nabi Sulaiman kan pun hebat kan. Cerita Nabi Daud pun hebat kan. Kan baca cerita-cerita Nabi Nuh pun hebat kan. Umur sampai 1000 tahun kan. Jadi bukan maknanya ini satu-satu. Tapi ini yang mengkagumkan orang. Sebab tu maknanya surah ini kan, antara sebab turun surah ini, orang-orang Mekah ni keluar daripada Mekah jumpa dengan orang Yahudi. Tanya orang Yahudi kan, betulkah Muhammad ni Rasulullah kan? Tapi mereka tanya bukan mereka nak pasti kan. Cuma mereka nak cari hujah kan. Macam mana mereka nak menolak Muhammad. Jadi orang Yahudi, antara yang sebut orang Yahudi kan, balik tanya Muhammad. Sebab kisah ni orang Yahudi mereka cukup kagum. Mereka tahu kan. Orang Mekah tak tahu sebab orang Mekah terputus daripada wahyu kan. Oleh sebab tu kata mereka tanya Muhammad. Kalau dia tahu, kalau dia Nabi pasti dia tahu. Tapi kalau dia tak Nabi, dia pun macam kamu juga. Tak tahu kisah ni kan. Antara mereka suruh tanya adalah kisah ashabul kahfi ni kan. Yang orang Mekah tak tahu kan. Tapi orang-orang Bani Israel tahu kan. Dan bila ditanya kan, nanti kita akan cerita kan. Sebab Rasulullah tak kata insya-Allah kan. Allah tangguh kan. Tapi mana selepas 15 hari Allah turun ayat. Allah turun ayat cerita dengan betul. Bahkan yang ada pada orang Yahudi itu adalah tambah-tambah daripada mereka kan. Nanti kita akan tengok kan kisah dia nanti. Jadi bukan satu-satu kan. Kisah ashabul kahfi ni, kalau kita tahu perbuatan Allah, kita tahu kekuasaan Allah, maknanya bukan itu saja kan yang hebat kan. Allah buat yang lebih hebat lagi daripada itu kan. Lebih hebat daripada itu lagi. Jadi kisah ashabul kahfi ni perempuan yang kita nak kena ingat pertama sekali adalah inilah kisah pemuda-pemuda beriman yang berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mereka ni sangat bergantung pada rahmat kan, dan petunjuk daripada Allah untuk menjalankan tanggungjawab mereka kan. Jadi ini mereka nak pergi rehat kan, mereka nak pergi rehat sembunyi daripada raja yang zalim kan. Tapi takdir Allah kan, Allah turunkan rahmat pada mereka kan, bagi rehat panjang sampai 300 tahun kan. Jadi Allah mula sikit saja kan, iz awal fityatu ilal kahfi. Ingatlah ketika mana mereka pemuda-pemuda tadi kan, ketika mana pemuda-pemuda ini berlindung di sebuah gunung. Itu pun saya tak nak cerita sebab masalah pendek kan, panjang kan cerita dia kan, menyebabkan mereka lari ke gua kan. Jadi yang kita nak ambil sini adalah kata-kata mereka ni, faqalu. Yang pertama mereka sembunyi dalam gua, mereka lari bersembunyi dalam gua. Itu bukan mereka meninggalkan tanggungjawab, tapi mereka nak berehat sat kan, nak cari jalan kan, macam mana mereka nak keluar balik untuk tingkatkan lagi perjuangan mereka. Sedangkan mereka ni adalah anak-anak muda berdepan dengan pemerintah yang zalim kan. Bahkan perempuan zalim ni adalah keluarga mereka sendiri kan, raja-raja kan. Jadi pemuda-pemuda ni maknanya kita tengok kata-kata mereka bila mereka masuk ke dalam gua, tengok doa mereka ni. Doa, sebab tu doa dia kaitan dengan dia ada kaitan dengan apa kita nak. Sebab tu orang doa ada orang yang faham kan. Sebab tu doa mereka apa? Mereka lari ke dalam gua ni kan. Mereka berkata, Rabbana wahai Tuhan kami kan, atina min ladunka rahmah. Yang pertama sekali mereka minta rahmat dan kasih sayang Allah. Mana mereka hanya bergantung pada rahmat dan kasih sayang Allah kan, untuk
memikul tanggungjawab yang berat ni kan, mengajak manusia kepada agama Allah SWT. Itu yang pertama. Mereka hanya bergantung pada rahmat. Sebab tu kalau nak rahmat Allah, kena jaga kan. Kena patuh dan taat kepada Allah. Kena jaga makan minum kita kan. Kena jaga tutur kata kita. Kena jaga ibadah kita kan. Kena jaga pergaulan kita kan. Itu cara untuk kita mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka berdoa dan mereka jaga diri kan. Rabbana atina min ladunka rahmah. Wahai Tuhan kami kan, anugerahkanlah kepada kami daripada sisi Engkau sendiri kan, rahmat dan kasih sayang. Maknanya ya Allah, sayangilah kami kan, jagalah kami kan. Kami akan nak meneruskan perjuangan ini kami kan. Kemudian wahai lana min amrina rasyada. Maknanya sediakanlah untuk kami, bantulah kami kan. Hayy maknanya sediakanlah kan. Jadi sediakanlah, bantulah kami min amrina untuk melaksanakan urusan kami ni. Iaitu urusan perjuangan untuk menegakkan agama Allah. Untuk berdakwah ni kan, rasyada petunjuk. Maknanya ya Allah, bimbinglah kami kan, tunjuklah kami macam mana kami nak bagi faham ni kan. Macam mana kami nak jadikan kalimah-kalimah kami boleh masuk ke dalam hati mereka kan, supaya mereka insaf, mereka sedar kan, dan mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka hanya mengharap maknanya belas kasihan Allah, belas kasih sayang Allah, dan mereka hanya mengharapkan petunjuk daripada Allah SWT untuk mereka meneruskan perjuangan mereka kan, untuk mengajak manusia kepada agama Allah SWT. Dan itu yang Allah nak pada kita kan. Maknanya kita yang bekerja untuk agama ni, maknanya kita perlu mengharapkan rahmat daripada Allah. Dan kita tahu kan, kita kena tahu macam mana kita nak mendapat rahmat daripada Allah selain daripada kita berdoa. Dan yang keduanya maknanya kita doa kepada Allah kan, meminta kepada Allah supaya Allah SWT bimbing kita, tunjuk kita kan, supaya kita dapat melaksanakan tanggungjawab kita dengan sempurna kan, insyaAllah. Jadi saya rasa kan untuk permulaan ini kan sekadar itu saja yang boleh saya kongsi dengan perempuan pada malam ni. Minta maaf kan, memang banyak kekurangan kesilapan kan, cepat kan yang saya cakap kan, saya tak tahu perempuan boleh ikuti tak boleh ikuti kan percakapan saya kan. Jadi moga-moga apa yang ada kebaikannya, ada yang baik itu daripada Allah, dan salah dan silap itu daripada kelemahan saya, mohon ampun dan maaf. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Haji Abdul Faisal bin Mahfuzah yang disampaikan sebentar tadi. Tidak lupa syabas pada para hadirin hadirat yang dirahmati sekalian di atas kesabaran dan perhatian yang diberikan sepanjang berlangsungnya sesi ceramah sebentar tadi. Semoga dengan ilmu yang kita perolehi malam ini, kita dapat memahami setiap pengajaran-pengajaran yang telah disampaikan oleh Ustaz sebentar tadi. Sekarang ni saya ingin bertanya kepada YDP ataupun pengurusi penazah Azizah Faijo, sama ada kita nak buka Q&A kepada Ustaz ataupun tidak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Jadi mungkin masa kita dah lewat. Kalau kita buka satu Q&A boleh Ustaz? Kalau ada siapa-siapa yang nak tanya, satu je soalan. Okey. Jadi kalau ada apa-apa pertanyaan dengan Ustaz, bolehlah saya buka satu soalan saja sekarang. Okey, silakan. Saya kira dalam 2 minit lah. Okey, kalau tak ada rasanya Jus, kita tamatkan sampai sini. Okay, ada nak tanya kah? Okey, tak ada Jus, jadinya kita boleh tutuplah acara malam ni. Terima kasih saya ucapkan kepada Ustaz ya yang saya jemput untuk memberikan ceramah malam ini. Terima kasih banyak Ustaz. Sama-sama. Alhamdulillah sekali lagi dengan itu saya sudahikan majlis ini dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz.